Perancang tengah JDT Leandro Velasquez berkemungkinan besar memiliki potensi untuk dijadikan pemain naturalisasi terbaru Harimau Malaya. Pemain berusia 34 tahun itu merupakan nadi utama skuad kendalian Tano Solari, namun hikmatnya terpaksa diketepikan akibat kecederaan. Menerusi perkongsian yang dilakukan oleh TMG pada segmen Ninja Bola, Baginda mengakui hikmat pemain ini amat penting buat skuad Harimau Selatan. TMG juga bakal menunggu kepulangan pemain tengah Argentina itu yang masih dalam proses untuk pulih daripada kecederaan yang dialaminya tempoh hari. Buat masa ini Leandro masih cedera, oleh kerana jasa beliau bersama pasukan JDT, saya akan tunggu beliau walau berapa lama sekalipun, kata TMG. Beliau juga menyatakan harapan untuk melihat jeneral tengah ini bergelar pemain tempatan suatu hari nanti. Saya berharap agar Leandro dapat menjadi pemain tempatan kerana saya rasa beliau ialah pemain yang sangat berkualiti, jelas TMG. Leandro Velasquez memang sudah beraksi di Malaysia bersama JDT sejak tahun 2019. Adakah beliau bakal menjadi bintang naturalisasi Harimau Malaya seterusnya?